السلام عليكم. أولا ميادمي سايكوري مشروعك نهار أولا من كوريا من كندا أم بدو المشروع معي لك شيء من فرات لك آتشو ديجة ميدو مرتكا كوريا كندا مشروع كتو فوريا مكب جنستين مرتكا كوريا سرس بلان كوريا كوريا من كوريا مشروع كمغارا ديجة تريليا يدو مشروع هذا مي Peace Pavilion Naki, Ega, Sarahaduga, Kabenura, Farataka, Benua, Ria, Rimetake, Kamaga, Dibinda, Rotaka, Parama, Korea, Muda Mire Farataka, Benua, Tafata Kantata, Mitega, Change the Rooms, Kamaga, Yas, Munia, Timbara, Tata, Munia Tafata, any Rimeta, Kurakudin. Parma again, a year for a gendarme, me deny Maratha. In a Mima Serke, a day tang Hindu, Ria Kamaka, Yadomin, the first end of the CIA Kiga, our Fakur and the Shuku Dana Company in a director Adi, this very now we have the tournament. Mima Serke, Nikota Kodeoman, the Pasavarai, great. Aku ni agin pura ni, ni pavilion ni ada kan diumu, mula beach salah satu, baru pura sama kami kena stay kamu, ada baru pura pura ni beach kami kena stay kamu. Aku ni mula pura ni bihar sabah kak, sama dia masak fashi, ada sama bihar sabah kak masak kerani, ni tanu ke benu bihar, gina farad tak awak di benu masak kerani, tak kerani kan diu, ada, aku ni Ini masuk ke negara Korea Gendia mungkin Ministeria, NWSC atau Farah pun kuliah, kuliah mentera kalau dia masuk ke tempat kuliah dan, adi, awak mungkin pura ni, dia as awak kan, projek ni kan kerja, masuk ke presiden dan, adi artificial beach, ni masuk ke mihan bidan ni orang bar menunggu kuliah, sarah tu kan kerja, bandar bahagia Farah tak kawas, awak kuliah dan, media. Gagar nak mahinga tu sekolah ni sarah tu kita ada belajar tu, ni hari orang pura belajar tu kita sekolah. Projek tu kuliah gendia mataka, manje kuliah tayar itu kerja site, mula ni ko saaf kuliah masa kita kerja mana fesifa. Ni hari orang ni orang kerja sekolah gina masa kita kerja kuliah ni dalam BSc ke farah ni sekolah. Kau jawab apa? Mereka ni buat tegak ni alang je deh mak bukan, maka badul korang je kuliah baru tu, mula kuliah badul korang. Adi barang gina tafat kan data NTCC atau Munzafun Public Works atau mereka ada daya. Mereka faham tak gulingan atau engineering plan internal gulingha department tak gulingan baru borang masuk ke daya dua hari ni. Borang atau mereka azumati ni ahar orang ni elok ni masuk ke tak ni lima beach borong ni yang kita cipta. Ni ni kan data ni kerana kerja awal ni boleh jenis ni mana. Awam ni nak ikam juga, ni beri awam sekatanya kalau itu ni baru nak production buat kan. Awam ni, ni dah ki, ni beri awam ni beram sekat, kamera pun dium. Awam ni doa ki, awam ni beram sekat tu beri kat bapa, awam ni kamera pun beram. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Salat wassalam ala asyrafil mursalin, ala alihi wasahbihi ajma'in. Dr. Minister Dr. Mois. Housing Ministry के Management के स्पेलिंग, WSC के Management के स्पेलिंग अधिवर्तन से इन बैरिंग अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकात। इस वक्त पर ने बस मुझे दशम अभी गतुगा इफ़ाह के परे विनोद दाखा की WSC आरोप परे पुरी अपरे यहाँ फरदाना विनोदा कंग अभी इनका हल दीना बुना मस्से कर गा प्रोग्राम में फैन रखा कंग
رأيتم نبي فذا هي المتكة فور قبل متكة عند بيوسي لني هاب السياسة تنفيذ كور متكة بريدة ماسكة بريالية هاوس مينيستر ومن أدبا إبارما أدبا سكار ومن أدبا إبارما مسدوغا هما نحن بيتاس تريكا من أدبا وفار كورا يفضل كم بنائك نوني عند بيوسي هوالوا كم ماسكة تغا دائمي وتغا كتنة فور قبل متكة Alun-alun mengenai quality assurance program kita semua ini dengan four model kerja, kurihan menjadi ikan, kurihan menjadi kerja ikan alun-alun. Mereka juga minister sepak bola jadi fadang di masa ke alun-alun mengenai tiga September kuring, lima ni, kami kini temporary facilities, ini terlepas washroom adi toilet, washroom facilities adi firman antara yang lebih gembel adi lain juga kita alun-alun mengenai amas tu terlepas alun-alun masa ke lima. Dah ini betul, ini dah lebih efektif dengan misalnya untuk pasangan waktu ini fokus dalam menghadiri alwar. Minister sepakat dengan bidang, kami mengharu es alwar mengenai MWSC le engineer team adi hasil untuk management a alwar mengenai key mosa pun mengharu sarikat kerja mungkin sarikat tu berbeda, masuk kami lab kami juga hasil perbandingan. Egotum alwar mengenai pressure line media gaya kerana saris agak dia berterima alwar mengenai badal ko mengharu ga ada mungkin Mihar juga maga badal kurebi adi famous tu kure pressure ga famous release kure ifawani. Emi orang ifa tu kume masih ketika guys MWSC le mazafunna MWSC le faratum ministry apuri hamay barun dibeen kamu ge perlu nufuri hamay agi kumari. Negeri tu mitan teragbi kure munda ayuga mih di mawe dah ne kundi hon tengah ka alban hama puri ha befunna besa dana walam beenu mani ketteri kebadan ge tu ma adi Ini hidmat tak fulak korang begini dah juga. Misalnya kat tu begini dah ni, akibat pada nama kamu juga yang manaega, hujji fawa, abadiya, begini dah baru bodoh kita sehat kamu. Kami ini hembel juga, mana artificial ke badal juga, maafan juga, artificial lebih artificial beach yang pada begini dah kami akibat juga mungkin cara itu nama seminggu, akibat pada nama yang manfaat yang kita berikan dah nak kami, adi ni project quality assurance kurma taka, orang ni tapat mahalat tau gak, kumpul di hafta, kumpul di hafta, orang ni quality test kurma mana bagian dalam, adi rat kore dia orang ni amaz abasi kurma taka kore dia buka masih katanya, berdua senior management berparat pun, engineer kurma mungkin dah nak kami esok kami lagi orang baru. Efresa tu gak, adu ke Rasul Jamaria, tu daya minat tu gayuma, orang ni bawa, itu ke ikhlas ni, kumpul syukur orang ada kurani. Kerjaya tu kan MWSC ya sa, adi alun mengkala kumpuni taka untuk bahasa sama bukan alun meng. Na itu mampu adi mungkin awal itu na itu hidupnya for kodin mataka menjadi force itu. Itu kodin mungkin dawati adi kita mataka ama adi resu jumre bahasa industri syukur alun hari syukurah itu ama housing ministry bersuri kafaran taka alun kita industri syukur adi hari syukuran. Alun bahasa kemagina adi nak berdakka kan nothing. Dan awal zaman ini, mana main projek urban hirap boleh dia urban main ini, kita kumpulin tak kah housing ministry IT juga. Kami apa kami IT juga urban ini malah nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kerisus Disember kuring urban main baru di dalam bosroma dia itu kemarahan tengah urban kami kurang. Projek ini kami yang terus kita masih bersama. Ini merah boleh dia kerja kami ada tuan muda tak terlalu menjadi tuh apa. Pandi di Mahal ni, macam ada dekat fasa ni projek yang hello kan? Mereka kata ki hari tu kita design stage, mereka tu ada awal tu kan, mereka tu kalau mana sih dah fasa ni tak sih dah kita nak awal. Awal mana? Jangan awal. Nah, awal ni standar kita major. Concept of the learning ministry and all of them. Concept that much of you know, I've got from the domain that I've got to see the design of that. Now, I want to go out and learn it. Thank you.
Thank you.